Fuh, hangat berita semasa tentang utusan Malaysia. Bayangkan, kami datang kerja, pinjam duit untuk isi minyak. Dan datang ke ofis bekerja separuh mati tanpa gaji. Itu yang berlaku. Hari ini kita kena mendesak mereka supaya cari duit. Mana gaji kami? Mana gaji kami? Jom kita kenali dulu sejarah utusan Malaysia. Kumpulan utusan telah diperbadankan pada tahun 1938 di Singapura sebagai Utusan Melayu Press Limited. Akhbar solongnya utusan Melayu telah dilancarkan pada 29 Mei 1939. Dengan menggunakan jawi iaitu tulisan Arab, akhbar tersebut dicetak di Singapura dan memenuhi kehendak para pembaca yang celik jawi di tanah Melayu, jajahan British. Pada tahun yang sama, edisi Ahad, Utusan Zaman telah diterbitkan. Utusan Melayu dan Utusan Zaman berada di barisan hadapan pembangunan intelek-intelek nasionalis Melayu yang kemudiannya telah melahirkan kepimpinan politik yang berkesedaran tentang persediaan untuk mencapai kemerdekaan. Pada bulan Februari 1958, 5 bulan selepas tanah Melayu mencapai kemerdekaan pada tahun 1957, ibu pejabat utusan Melayu telah dipindahkan ke ibu negara Kuala Lumpur. Di Kuala Lumpur, utusan Melayu telah memperkukuhkan kedudukannya dan terus memainkan peranan utama sebagai penyumbang aktif dalam pembangunan ekonomi, sosial dan politik tanah Melayu yang pada tahun 1963 diperluaskan untuk merangkumi wilayah yang lebih besar untuk menubuhkan negara Malaysia. Pada tahun 1967, Utusan Melayu telah diperbadankan sebagai sebuah syarikat berhad awam di bawah Akta Syarikat bernama Utusan Melayu Malaysia Berhad. Sejak itu, syarikat ini telah berkembang maju dengan pesat sehingga mencapai puncaknya dengan penyenaraian di papan utama Bursa Saham Kuala Lumpur pada 1994. Sehingga kini, kumpulan utusan bukan sahaja memberi tumpuan dalam penerbitan Akhbar Utusan Malaysia tetapi juga Mingguan Malaysia, Cosmo dan Cosmo Ahad. Di samping beberapa perniagaan media lain melalui anak-anak syarikatnya. Antaranya ialah pengiklanan melalui utusan Media Sales UMES dan utusan Airtime, penerbitan majalah Utusan Karya, penerbitan buku Utusan Publication and Distribution UPND, percetakan Utusan Print Corp dan perkhidmatan online Perficio. Di sebalik sejarah dan kegemilangannya, Utusan M Berhad tidak terkecuali daripada menempuh cabaran dan dugaan dalam mengharungi arus masa, terutama selepas pilihan raya umum ke-14. Cabaran terburuk Utusan Melayu adalah ketika terpaksa memberhentikan separuh daripada pekerja iaitu sebanyak 900 staf melalui skim VSS pada Disember 2018, pemberhentian yang bertujuan untuk mengurangkan kos operasi syarikat sekaligus menyelamatkannya itu bagaimanapun gagal. Kemulut sebuah syarikat akhbar gah itu terus terpalit kontroversi apabila pengurusannya gagal menunaikan pampasan kepada bekas staf yang dijanjikan. Peristiwa yang dianggap sejarah dalam industri media itu sedikit sebanyak memalit prejudis terhadap Utusan M Berhad yang dianggap sebagai akhbar membela nasib orang-orang Melayu selama ini. Mesti ramai tertanya-tanya, apa kaitan utusan dengan saham? Ada kaitan. Utusan listing di Bursa Malaysia sejak tahun 2000 lagi. Harga seunit saham utusan pernah capai paling tinggi direkodkan adalah RM9.20 seunit. Tetapi hari ini, harga seunit saham utusan adalah RM0.065 seunit. Ia memasuki kriteria PN17 selepas gagal membuat pembayaran prinsipal dan keuntungan kepada Bank Muamalat Malaysia Berhad dan Maybank Islamic Berhad berjumlah RM1.18 juta. Sangat menyedihkan. Mari kita kaji pula punca pengurangan penjualan surat khabar pada masa ini. Penurunan yang ketara ini dilihat disebabkan peredaran masa sehingga hari ini. Dunia teknologi yang canggih menjadi punca kepada pengurangan sambutan terhadap jualan naskah surat khabar. Mana tidaknya, kalau dulu boleh dikatakan satu rumah mesti akan beli satu surat khabar setiap hari.
Kalau tidak, alamatnya ketinggalanlah isu-isu dunia semasa. Tetapi tidak lagi pada hari ini. Hari ini segalanya di hujung jari sahaja. Nak tahu berita, politik, isu semasa, semuanya boleh cari online di YouTube, website dan blog-blog. Malah surat khabar online sendiri pun diwujudkan bagi memudahkan masyarakat mengakses berita terkini dan isu-isu semasa. Jadi tidak hairanlah dengan permintaan yang semakin merosot pada surat khabar menyebabkan bekalannya juga turut terjejas. Kemudian, membawa kepada masalah kewangan dan memberi kesan pada harga saham syarikat. Utusan memang sudah sebati dengan rakyat Malaysia. Lebih 80 tahun sudah berlalu. Minggu lepas, kita dikejutkan bahawa utusan akan tamatkan penerbitan kerana masalah kewangan. Namun begitu, Alhamdulillah pada hari Rabu lepas, utusan mengumumkan yang bakal teruskan terbitan akhbar hanya harga dinaikkan dari RM1.50 ke RM2. Jom semua kita support utusan. Jika anda tidak suka membeli surat khabar kerana mengikut peredaran zaman, jangan risau. Anda boleh support dengan install app utusan digital. Hanya RM50 langganan untuk setahun. Jom semua yang mana boleh beli support dengan teruskan membeli surat khabar. Yang mana tidak suka membeli boleh gunakan teknologi untuk support. Sekian saja dari saya mewakili dari tim Mahir Saham. Jangan lupa share, like dan subscribe video ini. Semoga perkongsian ini bermanfaat. Layari laman web kami di mahirsaham.com untuk mengikuti informasi semasa berkaitan pelaburan saham dan isu-isu semasa. Terima kasih dan Assalamualaikum.